flow like water, so I'm going mainstream. Yeah. I'm going mainstream. Selamat pagi guys. Hari ni kita repeat lagi TASIK PEDU. Tapi tengok time ni awal sangat kot sampai. Tentu kita joki kita ni laju sangat dia. Tak tahu semangat ke apa. Pukul 7 lah sampai jeti geng. So kita tunggulah. Tunggu tekong sampai dulu. Nanti kita naik barang, kita pergi try hari ni. Tengok cuaca pun okey lah. No, kita try tengok. Oh, tengok. Ish. Cek. Miss call. Ôi dồi, bộ tiệu. Ê, tiệu, yếu xíu thế này. Slide á. Nen. Gop, lụt. Auto release. Tiệu, bộ tiệu. Quay lại. Liapnya pang quá luôn. Tiệu tiệu. Tú to bấy nè. Tú kè hùa bấy nè mà. Để ikut tu. Tadi nampak dia lagi tu. Boom. Oh, dia siap popper. Jaya.
Ulat tu. Ha. Ulat tu. Macam anak tu. Bawa anak kan. Hei. Nah, ambil halui-halui mai. Hang tahulah apa halui-halui. Theo về chút. Nè, 我把 grease 最 grease 別用先，最 grease 別用，我把 grease，如果看伊，嗰啲濕會用嗰度， Dia pakai dah. 啊，叫注意搖，咁別都冇下車咯。Masuk lah. Tak apa. Tak apa. Slow. Ôi cá gì bột bè lớn rồi. Boleh lah. Dia mak. Masuk lah. Tu. Oh, nasib baik tangan tak turun. 2 ekor hitam-hitam naik sini tu. Ha, 2 ekor. Naik macam ni. Tahan you. Slide lah. Slow man. Mày hơi lộ lầu kha. Nghe bấm dưới được. Điều. Đưa xe lộ lầu kha. Pum. Ui, aku tengok hang. Ha, dia main sini. Weh, cincin cai dia. Ada mata kain ni? Ada kot. Tu, naik weh. Putih. Dia lindung. Sini dia lindung, dia duk pusing. Buat lu. Tu. Lesen mama. Dapat kat dia pula. Relax lah, track kicker mah. Botol saya sebutnya. Ui, boleh. Boleh. Oh, dia masuk tepi lagi. Oh. Hey. Mari ni. Side cup ke apa ni? Sabar. Boleh. Sat dia boleh tekan lagi. Cang. Oh. Buat osilo. Mama. Okey apa? Dia dah boga kering kah? Ha? Boga tak ada? Timbang apa pedu. Ya, janji dia strike. 4 kilo ada. Ada. Tengok dalam ayat kecil tu. Tengok dalam ayat kecil lah. Yang mapuk.
Bagi dia toy. Tapi kepala tajam. Tu. Turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Boleh. Just to find somewhere that finally Tak feels tinggal. like home. Saya gambar. I hate all this overthinking. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. Adib pun bagi dia. Oi, balik. Get me out of now. Kepala tajam. Oh. Oh. Dia tak nak buang dia bang. Hok kecil lah. Kangkang tu. Mahal elok. Tekong punya mata macam GPS tu. Main lah, fish spider. Relax bang, relax. Lopuan lah. Kau berdebin. Haruan ke apa? Dia. Nenen. Limbat lagi.
Nen. Hả? Con hỏi. Sao sao riêng không? 哎， Yeah. 没有什么值得留念啊！你看那个菜，小文啊，geli-geli啊，ngomong geli-geli.